Perjalanan Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC sedang menjalankan siasatan terhadap satu hantaran di Facebook yang memaparkan imej Assalamualaikum dan salam sejahtera Nama saya Bruce Natasha Rosli dikenali lebih sebagai Tasha dan hari ini saya berminat ingin berkongsikan satu podcast yang berkisahkan seorang remaja yang bernama Aiman siapa Aiman ni? Aiman ini sebenarnya seorang remaja yang sangat aktif di media sosial. Dia juga suka berkonsenikan berita menyuarakan pendapat di media sosial. Tetapi pada suatu hari, Aiman ni sebenarnya dia tersilap. Dia berkongsikan satu mesej di WhatsApp tentang rusuhan kaum itu adalah isu sensitif ya dan dalam masa satu jam saja berita itu terus tersebar luas di kawasan-kawasan perumahannya menyebabkan uh, kejiranan penik dan semua orang takut untuk keluar rumah sedangkan berita itu cuma palsu hanya rekaan daripada Aiman Aiman ni sebenarnya bukanlah nama sebenar uh, Aiman hanyalah mereka berita tersebut hanya untuk mendapatkan like dan view yang banyak di sinilah kita sedar bahawa dunia digital bukanlah dunia hiburan semata-mata ia mempengaruhi emosi keselamatan dan kesepaduan negara dan hari ini kita akan sama-sama belajar tentang sesuatu yang sangat penting dan ramai yang belum tahu yang pastinya tentang etika dan beradaban digital dalam penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi atau lebih dikenali sebagai TNK serta bagaimana setiap klik komen dan perkongsian kecil yang kita selalu kongsikan sebenarnya mampu memberi impak yang negatif serta menyebabkan keharmonian dan hubungan antara kaum di Malaysia akan digital. digital. Aiman ni sebenarnya dia bukanlah seorang yang berniat jahat. Dia cuma fikir dia nak berkongsi info dan maklumat menjadi orang pertama untuk menyuarakan pendapat dan berkongsi cerita. Tetapi dia tersilap langkah. Tindakan mestilah beretika. Niat baik saja tak cukup kan? Etika digital apakah maksud etika digital? Etika digital ini sebenarnya bermaksud apabila seorang individu tersebut sedar bahawa setiap perkongsian, setiap komen dan setiap emoji yang dihantar boleh mempengaruhi emosi orang lain. Seperti yang kita tahu, Malaysia negara yang berbilang kaum satu komen berbau perkauman sebenarnya boleh mencetuskan salah faham. Suruhan Jaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC iaitu Badan Pengawal Selia Komunikasi Negara turut melaporkan peningkatan aduan berkaitan komen menghina, ucaran kebencian dan kandungan sensitif di media sosial sejak beberapa tahun kebelakangan ini secara, secara ringkasnya MCMC telah merekodkan hampir 9,500 laporan kes buli cyber dan lebih 9,300 aduan penipuan dalam talian antara tahun 2022 hingga tahun 2024 Ini menunjukkan betapa seriusnya isu etika digital di Malaysia Berbalik kepada kes Aiman tadi Dia akhirnya sedar bahawa Perkongsian dari mesej WhatsApp yang dia kongsikan adalah Fake News sama seperti ratusan laporan yang diterima oleh MCMC setiap bulan. Ramai orang panik akibat berita yang belum disahkan. Pada tahun 2024 sahaja, lebih 66 juta kandungan berkaitan skam telah dipadam hasil kerjasama MCMC dan pelbagai agensi menunjukkan betapa cepatnya dan maklumat yang tidak sahih boleh tersebar ia boleh memecahkan kepercayaan antara kaum malah ia boleh menimbulkan ketegangan antara tidak hairanlah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 diwujudkan untuk mengekang penyebaran kandungan jelek palsu atau mengganggu. Ini bukan untuk menakut-nakutkan pengguna ya, tetapi ia menjaga keselamatan dan ketenteraman rakyat sendiri. Jadi, untuk kepada dunia digital pada zaman kini saya rasa wajar harta ini diwujudkan supaya pengguna digital lebih berhati-hati untuk menyebarkan berita palsu di media sosial. Kes Aiman ini hanyalah salah satu daripada banyak kes untuk masa kini. Sebenarnya lebih banyak kes yang seperti Aiman melibatkan isu-isu perkauman -isu di digital di media sosial yang menyebarkan berita tidak sahih iaitu fake news. Selain itu, dunia digital dipenuhi dengan ujaran kebencian, komen yang hina, siniran tajam, dan kata-kata yang sengaja memprovokasikan. Semua ini boleh menjadi pencetus kepada konflik perbaluan untuk negara kita. Daripada kisah dan pengalaman Aiman, kita semua boleh belajar dan semua orang perlu memainkan peranan iaitu pertama semak sebelum kongsi. Kalau Aiman semak dulu, semua ni takkan berlaku kan? Kedua, adab dalam komen. Kadang-kadang komen pedas menjadi lahar sosial yang meletupkan konflik perpaduan, konflik sesuatu perkara. Ketiga, jangan sentuh sentimen kaum atau agama secara sembarangan. Keempat dan yang paling penting gunakan DMK sebagai jambatan bukan penghalang banyak contoh yang baik seperti video budaya pelbagai kaum yang penuh dengan komen positif dan bagaimana untuk kita membendung perkara ini dan bagaimana untuk kita mengatasi perkara ini untuk memperbaiki peradaban digital kita ada beberapa cadangan penting. Pertama, pendidikan literasi media sebaiknya bermula dari sekolah. Kedua, Empati Digital Sebelum menaik, fikir adakah aku akan menerima komen begini dengan hati yang terbuka Ketiga, hentikan budaya keyboard warrior Berani di skrin tetapi melukakan orang lain bukanlah keberanian yang sebenar Dan yang keempat, sebarkan mesej yang positif sahaja dari segi budaya, pendidikan, inspirasi. Sebenarnya, apabila kita kongsi kandungan yang baik, ia akan memberikan kesan yang besar. Sama seperti sebuah kandungan negara buruk. yang berbilang kaum seperti Malaysia, kita tidak bolehlah mengambil ringan soal perpaduan. Peristiwa 13 Mei 1969 telah mengajar kita bahawa salah faham dan maklumat tidak tepat boleh membawa kepada tragedi besar seperti ini. Hari ini ancaman itu mungkin tidak berlaku secara fizikal tetapi ia wujud dalam bentuk baharu yang berpunca dari hujung jari tersendiri. Setiap perkongsian kita boleh membina jambatan antara kaum atau meruntuhkan kepercayaan. Setiap komen boleh mencetuskan harmoni atau membuka ruang kepada kebencian dan setiap klik boleh melindungi keamanan atau mengganggu kestabilan. Sebagai penutup, ingatlah kisah Aiman. Etika digital bukanlah sekadar adab di media sosial, ia sebahagian daripada usaha menjaga keamanan negara. Perpaduan bukanlah datang daripada kata-kata besar saja, tetapi daripada tindakan kecil kita setiap hari sebenarnya. Jika Aiman mampu belajar daripada kesilapan kenapa kita tidak mulakan dengan satu langkah jadikan ruang digital tempat yang selamat dan penuh hormat terima kasih kerana mendengar semoga kisah ini mengingatkan kita bahawa keharmonian Malaysia bermula daripada diri kita sendiri assalamualaikum dan jumpa lagi